Ini kedudukan kejadian tanah runtuh yang berlaku di Jalan Iron di Element, Genting Highlands. Kejadian tanah runtuh itu telah menyebabkan jalan dua hala terputus antara Jalan Amber Court dan jalan menuju ke Hotel Grand Iron di Element. Jarak untuk sampai ke Jalan Iron di Element sekiranya dari Kuala Lumpur mengambil masa hampir sejam 30 minit untuk perjalanan sejauh 58 km. Dan menurut pakar, kawasan pembinaan mempunyai risiko tanah runtuh yang lebih tinggi jika menerima taburan hujan yang berlebihan. Laluan alternatif pula dibina dengan jalan yang ada hanya untuk kenderaan ringan sahaja. Penutupan laluan berkenaan juga disebabkan masih berlaku pergerakan tanah di cerun kawasan runtuhan yang boleh memberi ancaman kepada pengguna.